Assalamualaikum dan selamat petang. Kembali lagi bersama kami dalam Sembang Sihat pada petang ini. Saya Nur Nadia, staf klinik Punya, dan saya Syafika, staf klinik Punya. Okey, untuk pengetahuan anda, klinik Punya kini beroperasi 24 jam. Okey, kepakaran klinik Punya adalah untuk membantu masyarakat untuk mengetahui status kesihatannya agar mereka sentiasa kekal aktif, cergas, sihat dan dapat tidur lena di malam hari. Okey, pada petang ini kami nak berbincang dan juga bercakap mengenai batuk lah, penyakit batuk. Okey, batuk adalah tindak balas semula jadi untuk menyingkirkan benda asing dan kuman, di mana ia dapat membantu menghalang salur pernafasan daripada terkena jangkitan dan memasuki paru-paru yang boleh menyebabkan penyakit yang serius seperti radang paru-paru iaitu pneumonia. Okey, tindak balas ini akan menghasilkan lendir atau kahak. Okey, tapi Kak, saya nak tahulah apa ya sebab-sebab batuk ni? Okey, so antara batuk ni dia mempunyai banyak sebab. Antaranya adalah penyakit yang berkaitan dengan virus seperti selsema dan influenza. Yang seterusnya adalah jangkitan pada salur pernafasan ataupun paru-paru, alahan, asma disebabkan merokok. Orang merokok ni bukan saja efek paru-paru jantung, dia pun boleh mengakibatkan batuk. So terlalu banyak menghirup asap rokok tu kan, dia sedut rokok tu lagi. Sorry. Seterusnya ada, tu dah batuk dah. Yang seterusnya adalah penyakit paru-paru seperti chronic obstructive pulmonary disease (COPD), dan yang seterusnya terdedah kepada habuk, asap dan bahan kimia di tempat kerja. Asid dari perut naik semula ke esophagus yang dipanggil sebagai GERD. Lepas tu rembesan cecair ke dalam tekak, tekanan ubat yang dipanggil ACE. Apa ni? ACE inhibitors. Iaitu penghalang enzim penukar angiotensin yang digunakan untuk mengawal tekanan darah tinggi. Okey, kalau batuk-batuk ni, setiap penyakit mestilah ada cara rawatannya kan? Yes, So rawatannya apa? Rawatannya. Okey, dalam setiap penyakit tu betul Kak Pika cakap, setiap penyakit memang ada rawatan dia. Okey, perawatan untuk batuk ni kebiasaannya orang suka ambil ringan pasal masalah batuk ni. Ada setengah batuk dia tak berbahaya, ada setengahnya berbahaya. Okey, tetapi kalau kita nak lebih selamat, lebih baik kita ambil pencegahan yang awal. Okey. Kerawatan di rumah membolehkan anda berasa lebih selesa. Okey, pastikan diri anda cukup rehat, minum lebih banyak air, dan untuk mengelakkan kahak yang banyak lah. Okey, pastikan minum air tu lebih. Okey, selain itu anda juga boleh buat rawatan herba seperti kita campurkan madu dengan air panas, teh dan juga jus lemon, juga sesuai untuk batuk yang kering dan juga batuk yang kerap. Okey. Selain itu, anda juga boleh punya gula-gula ubat batuk. Seperti yang kita tahu macam ubat batuk Cak Ibu dan Anak ada dalam bentuk gula-gula, serta lagi fisherman dan yang berkaitan dengannya lah. Okey. Kebanyakan gula-gula ubat batuk ni tidak memberi kesan untuk mengurangkan batuk, tetapi dia meredakan, okey, meridiskan kita punya batuk. Okey. Selain itu, kalau anda seorang yang sekiranya kalau anda seorang yang perokok tegal, okey, dia dinasihatkan untuk berhenti merokok lah untuk seketika, sebab seperti yang Kak Pika tadi cakap, merokok juga adalah salah satu punca berlakunya batuk. Okey, disebabkan asap-asap tu mungkin menyebabkan anda batuk lah. Okey, selain itu juga elakkan diri anda daripada terdedah kepada asap, habuk dan juga pencemaran. Okey, kalau anda sekiranya perlu untuk pakai mask iaitu topeng muka, silalah pakai. Okey, di musim COVID-19 ni, batuk merupakan salah satu simptom daripada COVID-19. So jadinya adalah perlu dan wajiblah untuk kita pakai face mask. Okey. Selain itu juga penyediaan ubat batuk juga boleh membantu menghilangkan batuk. Okey, terdapat dua jenis ubat batuk iaitu expectorants yang mana ia membantu mengeluarkan kahak, dan suppressant untuk melegakan batuk, dan ia sesuai untuk batuk yang kering. Okey, bila kita batuk ni bila kita perlu jumpa doktor? Okey, so bila kita perlu jumpa doktor apabila batuk kita tu mengeluarkan darah. So apabila anda batuk tu batuk-batuk biasa, biasanya orang
Seseorang ni dia batuk, dia akan mengambil ringan tau benda tu. Tapi apabila batuk tu sudah mula mengeluarkan darah, anda haruslah segera mendapatkan rawatan di klinik ataupun hospital yang berdekatan. Yang seterusnya baru pulang dari perjalanan luar negara. Lebih-lebih lagi di musim COVID-19 ni lah. Kalau dari luar negara tu confirm lah kena kuarantin, apalagi ada simptom batuk tu kan. Yang seterusnya adalah batuk secara berterusan lebih dari 2 minggu. Batuk tu diserta dengan semput, iaitu sesak nafas dan sakit dada. Demam yang berpanjangan, mengandung. Kalau orang mengandung pun dia batuk-batuk, pergilah jumpa doktor. Sebab setiap kali pun untuk check up bulanan, ibu mengandung pasti ditanya, ada batuk lebih 2 minggu? Ada batuk selama 2 minggu ni? Mesti ditanya. Lepas tu seterusnya adalah binti ataupun tompokan darah di bawah kulit, sakit atau bengkak pada sendi, keluar lendir dan luka pada bahagian kemaluan. So kalau anda batuk, macam yang Nadia terangkan tadi lah, batuk ni ada 2 jenis. Sebab dia ada batuk berkahak dan batuk kering kan. So kalau yang sebaiknya lah, kalau kita batuk, kita pergi ke doktor di klinik ataupun hospital untuk mengetahui ubat yang sesuai. So kita macam mana nak consult doktor sama ada ubat tu sesuai untuk kita atau tidak. Jangan main beli-beli je. Nanti kan kita batuk berkahak tapi beli ubat untuk batuk kering pula. Okay? Betul. Pencegahan batuk pula macam mana, Nat? Okey, untuk pencegahan batuk ni, perkara yang utama sekali bila kita sakit ke apa ke, kita kena amalkan kebersihan, amalkan tabiat kebersihan yang baik lah, okey. Contohnya macam kita kena jaga kebersihan diri kita, persekitaran kita, okey, make sure, especially persekitaran untuk batuk ni, tadi dah sebutkan, sebab-sebab punca batuk ni adalah disebabkan oleh habuk-habuk, kadang-kadang asap, kadang-kadang kalau ada haiwan peliharaan di rumah anda, pun boleh menjadi asbab untuk anda batuk. Okey, pastikanlah persekitaran rumah anda dan juga bilik dan ruang tamu di rumah anda dalam keadaan yang bersih. Selain itu juga praktikalkan kebersihan diri dalam kehidupan seharian seperti kerap cuci tangan. Okey, jangan sentuh mulut, hidung dan mata. Okey, selain itu juga banyakkan minum air, kerana kalau kita banyak minum air, kita dapat menyeimbangkan elektrolit dalam badan serta dapat kurangkan batuk tu lah. Okey, selain itu, yang seterusnya adalah tangani tekanan dengan baik dan elakkan berada berhampiran dengan orang yang terkena batuk dan selsema. Contohnya, tahu orang tu batuk, kalau boleh elakkan dekat dengan dia, elakkan. Dan kita sebagai si pesakit yang batuk ni, kita juga perlu mengamalkan etika batuk. Bukan sahaja kehidupan ni perlu ada etik, tapi batuk pun perlu ada etikanya. Contohnya kalau kita batuk, kita kena tutup mulut, guna sapu tangan ataupun tisu. Kalau sapu tangan atau tisu tiada, guna tangan, tutup mulut, batuk. Lepas tu kena cuci. Jangan kita batuk ke depan muka orang pula, adalah tak sopan, sebar virus pula tu. betul. Okey, selain itu juga, kalau anda merupakan perokok tegak ataupun yang menghisap rokok, sebaiknya jangan merokoklah seperti yang saya cakap tadi, okey, sebab bila batuk ni mungkin disebabkan asap ataupun asap daripada rokok ataupun debu di sekitar anda. Dan elakkan juga diri anda terdedah kepada asap rokok, okey. Selain itu juga, dapatkan suntikan influenza bila diperlukan. Okey, yang ini bergantung pada doktor lah. Kalau doktor nak bagi suntikan influenza, anda boleh dapatkan, okey. Yang pasti, apa-apa mesti kena rujuk pada doktor. Okey. Selain itu juga, dapatkan rawatan yang sewajarnya sekiranya anda menghidap asma dan juga penyakit paru-paru, iaitu COPD. Okey. Okey, next kita pergi kepada soalan-soalan yang biasa ditanya. Yang pertama tu, adakah benar ubat batuk berbentuk sirap yang mahal lebih baik daripada gula-gula ubat batuk seperti yang nak cakap tadi? Okey, Betul, kalau ikutkan tidaklah bagi kita dan juga semua orang adalah lebih baik kalau kita ambil langkah berjaga-jaga seperti meminum air dengan lebih banyak lah. Okey. So even ubat tu mahal tak semestinya dia lagi baik lah. Betul. Okey, salah satu pencegahan awal yang paling kita senang nak ni lah, minum air banyak-banyak. Okey, kalau demam pun doktor suruh kita minum air banyak-banyak. Okey. Soalan lain, adakah kombinasi pelbagai jenis ubat batuk dapat membantu mengurangkan tanda-tanda berlaku di selsema? Tidak.
Ini kerana adalah bahaya mengambil terlalu banyak ubat batuk kerana ia dapat menyebabkan anda mengantuk dan lali. Seperti mana yang kita tahu, kebanyakan ubat batuk ni lepas kita ambil kita mesti rasa mengantuk. So apabila kita mengambil terlalu banyak jenis ubat batuk dalam satu masa, dia boleh menyebabkan anda lebih mengantuk dan lali. Okey? Next, perlukah antibiotik diberikan kepada semua pesakit yang mengalami batuk dan selsema? Okey, antibiotik ni tak semestinya diberikan kepada semua pesakit yang mengalami batuk dan selsema. Kerana kebanyakan masalah ini adalah disebabkan oleh jangkitan virus di mana ia akan hilang dengan sendirinya. Okey, itulah selalunya soalan yang ditanya oleh individu terhadap doktor ataupun pegawai perubatan lah. Okey. Okay, so sekarang ni kan musim PKPB. Sempena musim PKPB ni cuti sekolah kan anak-anak. So kepada anda yang mempunyai anak-anak lelaki yang belum berkhatan, kini Klinik Kurnia ada mengadakan promosi sunat istimewa sempena PKPB dengan harga yang murah dan meriah. Okay, so kalau ada sebarang pertanyaan ataupun tempahan mengenai sunat kanak-kanak, boleh hubungi Klinik Kurnia di nombor 07-432-2518 ataupun WhatsApp saja. Klinik kami dan staf kami akan membalasnya dengan secepat mungkin. Okey, selain itu Klinik Kurnia ada mengadakan pelbagai pakej pemeriksaan kesihatan. Untuk keterangan lebih lanjut boleh follow page Klinik Kurnia di Facebook Klinik Kurnia, iaitu apa Nek? Iaitu Klinik Kurnia BP Johor ataupun Facebook group iaitu Klinik Kurnia. Okey? Okay. Treat with care. Thank you. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye-bye.